Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Syarul. Jadi kita bertemu lagi dalam bahagian kedua lah. Okey, kalau bahagian pertama itu kita dah simpan kita punya gas aircon dalam unit luar kita. Jadi hari ini kita nak buat proses yang seterusnya dalam servis aircon ni. Okey, mula-mula saya masukkan balik kita punya penutup ni, penutup untuk servis valve dan juga penutup untuk inilah valve high pressure dan low pressure. Okey, kita tak nak penutup tu hilang. Okey, seterusnya kita akan buka kabel ni. Okey, kita akan buka sambungan bekalan kita dan kita akan buka juga, kita akan lepaskan pipe ni lah. Okey, kita akan lepaskan pipe ni daripada unit outdoor. Seterusnya kita akan buka skru pengikat unit outdoor kita, dan sebelum kita boleh bawa turun lah unit outdoor kita ke bawah. Okey, jom sama-sama kita buat. Okey, ni unit outdoor yang kita dah buat turun. Jadi kita akan buka skru sekeliling ni untuk tanggalkan dia punya penutup ni. Dan kita akan buka kipas ni untuk dicuci, dan kita akan tutup lah bahagian-bahagian yang tak boleh kena air. Okey, jom sama-sama kita buat.